follow kita punya account YouTube iaitu M Update. Okey guys, jangan lupa follow okey. Okey, baiklah. Uh, terima kasih kepada Sky okay, Okey dah naik dah 256 dah sekarang yang tengok. Okey, tanpa membuang masa, bersama-sama kita pada hari ini uh, ialah Timbalan Pengarah Cawangan Penajaan Bahagian Penganjuran Pelajaran MARA Encik Asni B Hashim. Apa khabar Encik Asni? Harap Encik Asni sihat di bulan Ramadan ni. Eh? Insya-Allah, alhamdulillah. Sihat. <laughs> Okey. Uh, baiklah, sebelum kita meneruskan perbincangan santai kita pada hari ini, uh, saya akan memberikan sedikit penerangan mengenai, kita punya program yang pertama iaitu Young Talent Development Program iaitu lebih dikenali sebagai YTP. Okey. Uh, basically, program YTP ini adalah uh, program penajaan pinjaman pelajaran MARA bentuk yang pinjaman boleh ubah di bawah Majlis Amanah Rakyat MARA untuk pelajar cemerlang lepasan SPM bagi tahun 2020-2020 yang mendapat keputusan cemerlang uh, untuk melanjutkan pelajaran mereka di peringkat persediaan dan kemudiannya mereka akan meneruskan lagi a uh, pengajian mereka di peringkat ijazah pertama di institusi pendidikan tinggi sama ada di dalam negara ataupun di luar negara. Okey. Okey, baiklah. Sekarang kita kembali kepada Encik Asnem. Okey, untuk kita menanyakan soalan pertama yang sering kali ditanya eh. Okey. Soalannya adalah, bagaimanakah cara untuk pelajar memohon dan apakah syarat umum untuk memohon program YTP ini? Okay. Terima kasih. Okay, oh. Untuk makluman, program Young Talent Development Program iaitu YTP telah mula dibuka bermula pada 19 April 2020, eh, 2021 dan akan ditutup pada 6 Mei 2021. Okay, permohonan boleh uh, dilakukan melalui Portal Rasmi Mara iaitu www.mara.gov.my okey untuk uh, permohonan uh, WTP uh, pemohon perlu mendaftar sebagai pemohon baru okey di link yang uh, tertera tadi di portal mara dan juga pemohon disarankan untuk membaca buku panduan dan juga infografik yang terdapat dalam link tersebut sebelum mengajukan sebarang permohonan Okey, untuk berkenaan dengan uh, soalan kedua, berkenaan dengan syarat-syarat uh, umum. Okey, syarat umum untuk uh, permohonan umum ini. Okey, uh, pemohon dan juga salah seorang ibu atau bapa pelajar perlulah uh, Bumi Putra dan juga warga negara Malaysia. Okey, yang kedua, pelajar, ibu, bapa atau penjaga kepada pelajar Perlulah bebas daripada senarai hitam uh, MARA okey yang ketiga pelajar perlu uh, menduduki peperiksaan SPM bagi kali pertama pada tahun 2020 bagi SPM 2020 ya betul okey dan terakhir pelajar tersebut tidak pernah mendapat uh, ataupun menaw uh, ditawarkan uh, penajaan oleh bahagian uh, atau agensi penajaan lain di peringkat yang sama Okey, baiklah. Itu dia. Eh. Uh, jadi, Encik Asnim, eh, seperti mana yang Encik Asnim terangkan tadi, kita boleh teruskan pula kepada soalan yang kedua, iaitu syarat kelayakan akademik untuk melayakkan seseorang pemohon itu untuk berjaya uh, mendapat uh, tawaran bagi program YTP ini, apa dia tu? Okey. Okey, kalau kata untuk pemohonan, uh, permohonan, okey, kita ada dua uh, ketetapan. Yang pertama, uh, bagi pelajar yang uh, ada ke uh, kelayakan akademik di peringkat SPM okey iaitu di peringkat percubaan SPM okey uh, pelajar uh, ataupun pemohon dengan uh, ada kelayakan akademik sekurangnya 3A okey dan juga uh, salah satunya mendapat kepujian dalam uh, subjek bahasa Melayu okey bagi kanan kedua bagi yang uh, pelajar yang tidak uh, memiliki kelayakan percubaan Uh, SPM 2020 okey pelajar uh, boleh uh, memohon dengan menggunakan kelayakan akademik di peringkat uh, akhir tahun pada uh, semasa tingkatan 4 bagi tahun 2019 okey untuk memohon pinjam uh, pinjaman untuk program YTP ini oh, okey baik terima kasih Encik Asnim untuk jawapan yang diberikan itu okey uh, soalan saya yang lagi satu eh Apakah syarat kelayakan akademik untuk melayakkan seseorang itu diterima WTP dan adakah uh, syarat umum lain untuk permohonan dan kelayakan akademik apakah kriteria lain okey yang seseorang itu boleh berjaya untuk menerima WTP bukan saja akademiklah maksudnya Okey untuk uh, kelayakan uh, untuk ditawarkan uh, program WTP ini okey kita akan uh, uh, mengikut kelayakan sebenar uh, result SPM pada tahun 2020 Okay. So kelayakan akademik tetapkan adalah sekolah kelayakan mendapat uh, 6A tolak. Okay. Hmm. Uh, so saya rasa insya Allah okay, ramailah yang boleh dan juga layak untuk memohon uh, berdasarkan kelayakan ini. Uh, dan juga uh, kelayakan lain kita tetapkan ada dua lagi iaitu kita akan tetapkan dari segi kelayakan uh, kita tetapkan untuk uh, pemohon itu mengukur permohonan uh, dan juga menduduki perbezaan psikometrik yang ini dilakukan semasa uh, pelajar ini membuka permohonan yang sedang dibuka dan kedua adalah uh, berkenaan dengan uh, uh, kelayakan uh, ujian uh, apa ni sorry uh, kelayakan uh, dan juga pelibatan uh, pelajar itu dalam bidang core curriculum yang terlibat sepanjang pengajian mereka di pingkat uh, sekolah menengah okey baiklah tadi sebenarnya yang Cik hasil maklumkan adalah pengelepatan daripada segi kurikulum dan juga mewajibkan pelajar untuk mengambil ujian psikometrik betul tak? Betul. Okey. Jadi semua dah dapat tahu eh, ujian psikometrik adalah wajib untuk diambil eh. Yeah. Jadi untuk soalan saya seterusnya, uh, katakanlah jika seorang itu tidak memohon program YTP kerana memperolehi hanya 2A tolak. Okey, ketika peperiksaan percubaan mereka di masa SPM pada tahun 2020, bolehkah dia memohon kemudian Kiranya macam selepas dia dah dapat yang original result dia. Ah. Okay, Okey, yang ini pun kami uh, rasanya kebangkalan yang berlaku pun akan ada. Okey. Uh, permohonan akan dibuka sekali sahaja iaitu pada waktu sekarang lah 6 uh, Mei 2021 Okey, bagi pelajar yang uh, tidak memenuhi syarat yang ditetapkan tadi lah iaitu memiliki kelihatan uh, minimum 3A uh, tolak Okey, uh, sekiranya uh, pemohon tidak uh, mengukur permohonan pada waktu ini okey betul result sekarang okey tapi bila kerusakan e sebenar, sebenar uh, result uh, SPM HpM, pelajar itu layak, uh, dengan kelakaran, kelakaran, uh, 6A 6A negatif uh, tolak okay. ha? uh, tolak So, okay. pelajar so, tersebut pelajar tersebut boleh boleh mengukakan permohonan ataupun dipertimbangkan untuk mengukur kuantiti. Okay. Okay. so pelajar so, ini diminta untuk buka maklumat kepada pihak MARA melalui email e-mail@mara.gov.my berserta dengan beberapa dokumen. Okey yang pertama iaitu dokumen uh, tak kenalan ibu, bapa dan juga pelajar itu sendiri. Okey surat beranak okey pelajar, ibu dan juga bapa uh, uh, pelajar. Okey yang ketiga iaitu Uh, kelulusan percubaan ataupun uh, uh, ujian periksaan a uh, tingkat 4 dan juga keputusan sebenar SPM bagi tahun 2020. So tak ada masalah. Okey, baik. Terima kasih Encik Azname eh. Okey, antara soalan yang sering juga ditanya eh adalah apakah perkara uh, yang perlu dilengkapkan sebelum Uh, sebelum permohonan secara atas talian dihantar uh, preparation apa yang dia perlu sediakan tu pelajar uh, para pemohon ni okey untuk uh, permohonan ya eh. okey untuk persediaan tiada apa-apa uh, persediaan yang perlu uh, ni okey okey untuk uh, okey untuk talian hmm. okey maklumat-maklumat yang perlu dilengkapkan semasa permohonan iaitu kita ada beberapa subject lah yang pertama, okey maklumat uh, pemohon uh, pribadi, okey dan juga uh, keluarga ataupun uh, ibu bapa uh, pelajar. Yang kedua, maklumat perkenaan cadangan uh, program atau kursus yang ingin ikuti. Okey, yang ini kita tetapkan pelajar boleh mengajukan dua sahaja permohonan untuk uh, uh, diikuti lah untuk program YTP. Okey. Uh, dan juga pelajar perlu juga menduduki uh, ujian psikometrik yang telah ditetapkan dalam sistem tersebut. Dan yang terakhir iaitu perakuan maklumat dan juga keterangan yang diisi. Okey, semasa permohonan tersebut dilaksanakan. Okeylah, kita akan berehat sebentar. Okey, uh, untuk uh, memberikan laluan kepada uh, iklan. Okay. Saya cuba untuk tunaikan apa yang saya nak walaupun kadang-kadang tu ada masanya tak ada. Siapa je yang tak mahu pergi ke luar negara kan. Jadi bagi saya yang ini merupakan satu rezeki yang orang kata memang tak bisa kesangka lah. Nama penuh saya Nur Izratul Viti Rozaman. Saya 20 tahun tinggal di Bahau Negeri Sembilan dan merupakan pelajar Kolej Masyarakat. Datu ni daripada kecil dia memang tak banyak cerita lah dia memang bantu senang lah dia kalau masuk kecil dia kalau sekolah pun dia memang betul-betul dia berminat betul sekolah ni kalau apa ada ke sekolah tu kalau ada untuk nak kau tanding tandingan pun dia, dia nak, nak yang masuk saya rasa salah satu ciri yang sangat istimewa tentang Izratul ni Uh, kalau you jumpa you, dia, dia di bila-bila masa saja dia sentiasa tersenyum. Kita te jumpa dia pun kita rasa senang hati. Jadi kita tidak akan tahu dan tidak nampak uh, kesusahan keluarga dia. Kita dia, kita faham dia memang belajar, dia memang balik sekolah. Sekarang relax dia kerja. Like ah dah. Tengok apa nama patut yang dia kok kerja sekolah apa-apa. Kalau nak tolong mak tu kan kau nak adalah dia tapi kebanyakan dia memang dia belajarlah. Ah uh, selepas mendapat keputusan SPM pada tahun 2018, a uh, iaitu sebanyak 10A. Uh, saya telah pun di uh, oleh uh, bekas cikgu saya untuk mengikuti program yang talent development program. Dia orang yang agak kurang berkemampuan Susah. Jadi tak ada orang ataupun yang offer help. So saya kata rumah saya dekat Batu KK. Saya bawa you pergi rumah saya. Then pakai laptop saya, guna printer saya, apa saja sebab ada internet akses kan. Uh, hari tu visa dah siap ke? Um, visa semua macam tinggal masukkan dokumen je. Oh okay. Then medical check up dah siap belum? Medical check up semua dah siap. Hari tu uh, buat dekat mana? Ah, uh, Life care. KKS tinggal hmm. rumah kawan dia. Dia dekat sekolah. Dia sama-sama cikgu ni dia memang rapat. Jadi salah seorang cikgu tu pula ada aa, dia itulah yang komenkan tu pergi ke aa, Maras Sumbanese. Ada situlah yang dia saya tahulah yang dia ni antara dia kita bersama kembali. Maaf eh ada masalah teknikal sikit tadi. Uh, oh, okay. baiklah Cikni, kita okay. boleh teruskan dengan soalan seterusnya. Okey, soalan kita yang seterusnya okay. so adalah boleh adalah, ke pemohon boleh tu mengemaskini itu... balik khusus apa yang dia hendak ubah selepas dia dah pilih tu apabila dia dah terima result keputusan SPM nya yang asal? Oh. okey. untuk Okey, uh, untuk keadaan ini, okey, pelajar dibenarkan untuk mengemaskini maklumat ataupun kursus-kursus uh, yang dia mohon sebelum ini berdasarkan maklumat uh, result SPM. Betul betul. Okey. Uh, so yang ini saya ingin juga maklumkan juga bagi pelajar yang uh, kekal juga dengan kursus yang ditawarkan atau yang mohon sebelum ini perlu membuat pengesahan kembali walaupun tiada sebarang pertukaran yang uh, dibuat berdasarkan kursus-kursus yang dimohon sebelum ini ya sebab ini kita akan buka balik untuk uh, setiap pemohon yang sebelum ini mengukakan permohonan untuk mengemaskini dan juga mengesahkan kembali permohonan yang dibuat sebelum ini. Baik, baik baiklah uh, Encik baiklah. Aslim, kita teruskan juga. Okey, adakah bila pelajar itu ditawarkan, orang dibenarkan untuk mengikuti program persediaan ini secara persendirian? Oh, okey. Okey. Untuk calon-calon persendirian yang ingin mengikuti di, uh, pengajian di peringkat uh, persediaan, okey. Uh, untuk uh, program WTP ini, kita tak benarkanlah. So untuk pelajar ini kita sarankan untuk mengikuti program WTP ini. Okey sebab kita program kita ni kita uh, memulai di peringkat pengajian dan seluruhnya untuk melanjutkan pengajian di peringkat degree Okey Baik Encik Asin Okey baiklah antara perkara yang sering ditanya oleh pelajar-pelajar ni eh Kadang-kadang orang tak faham iaitu boleh tak Encik Asin terangkan apakah yang dimaksudkan dengan pinjaman boleh ubah Dan adakah pinjaman boleh ubah ini boleh di convert ataupun ditukarkan sepenuhnya menjadi uh, penajaan biasiswa Okey okey. Untuk makluman Okey Program okay, YTP merupakan satu uh, pinjaman dalam bentuk uh, pinjaman boleh ubah. Hmm. Okey. Okey, oh, okay. pinjaman boleh ubah ini bermaksud kita akan mempertimbangkan okey pengurangan kadar okey berdasarkan kelayakan akademik pelajar itu selepas menamatkan melamat menamatkan pengajian di peringkat degree. Okey, sekiranya pelajar tersebut menamatkan pengajian di peringkat degree uh, dengan keputusan cemerlang kita boleh mempertimbangkan uh, pengurangan sehingga agak munasabah sehingga paling maksimal kita boleh timbang pedasa sedia ada sebanyak 10%. Oh. Ha, perlu bayar balik daripada jumlah keseluruhan pinjaman yang diterima. Faham. Ha. So Bagaimana saya rasa apa -apa katalah? kalau katalah di soalan kedua yang di ubah siswa, kami uh, untuk program TP dan juga mana program mara yang lain kita tak ada uh, dalam bentuk beasiswa. Kami cuma hanya menawarkan pinjaman dalam bentuk pemboleh ubah tapi agak kompetitif. Encik Jasmine. So daripada situ kita pun nampak eh di mana setiap pinjaman itu boleh mendapat pengurangan asalkan keputusan akademik itu uh, mencapai tahap yang kita telah tetapkanlah berdasarkan dasar mara. Okey baiklah Jasmine. Satu lagi soalan. Macam mana yang kita tahu sekarang ni kita sedang dilanda oleh COVID-19, okey oh. okay, pandemik. So uh, adakah program uh, bagi macam uh, YTP yang ataupun Propi yang dihantar ke luar negara akan diteruskan semasa musim COVID-19 ini? Okey. Okey, untuk maklumat. Okey, untuk maklumat, kalau perasa di dalam iklan kita, kita ada lebih kurang 18 program dengan 44 kursus yang ditawarkan. Okey, baik di dalam IPT, di dalam negara dan juga di luar negara. Okey, bagi penajaan atau pengajian yang akan melanjutkan uh, pengajian di peringkat degree di luar negara, okey, kita akan teruskan bagi tahun 2020. Hmm. Okey. Uh, berkenaan dengan COVID ini, kita tak tahu apa akan berlaku pada tahun uh, akan datang okay, Setahun dan dua tahun yang akan datang Sekiranya uh, keadaan uh, COVID ini uh, dapat dikenali dengan baik Berkembangkan uh, kita akan kekalkan dan juga pelajar ini boleh pergi ke luar negara Dan sekiranya masih lagi uh, ada kekangan ataupun uh, uh, tidak dapat uh, pergi ke luar negara Kita akan... Uh, tengok keadaan uh, semasa daripada uh, arahan uh, kerajaan melalui MKN ataupun kerajaan uh, ataupun uh, arahan negara yang akan kita akan pergilah iaitu host country nanti. Host country. Okay. Baik, okay. baik. Kita ya, tengok jugalah kedua-dua belah pihak Ya. Okey, baik Jasmine. Eh uh, boleh tak saya nak tahu kalau yang banyakkan pelajar nak tahu eh uh, orang memohon biasiswa JPA atau lain-lain agensi sekiranya eh se uh, orang telah memohon program YTP. Untuk makluman, untuk makluman kita tak ada menghadkan once kalau kata dah mohon dengan Mara, dia kena stick dengan Mara. Okey, untuk permohonan dia boleh mohon dengan agensi-agensi yang lain termasuk JPA. Okey, agensi lain uh, yang ada lah. Okey, tetapi untuk penawaran khusus, okey pelajar akan diminta untuk membuat keputusan lah sama ada hendak memilih uh, badan penaja ataupun program satu sahaja. Badan penaja dan juga program mana yang ni? Kalau katalah hendak dengan program YTP, so pelajar perlulah mengikuti uh, program YTP dengan uh, pinjaman uh, dengan kemudahan pinjaman uh, uh, boleh ubah maralah faham uh -huh. orang Masa hanya akan pilih satu sajalah nanti okey baiklah sekarang kita ke soalan terakhir ya eh, yang berkaitan dengan Uh, yang talent development program ini YTP. Okey, baiklah Encik Asnim. Soalan kita yang terakhir eh bagi uh, YTP. Bagaimanakah seseorang itu boleh membuat semakan keputusan permohonan program YTP ini dan menghubungi Mara sekiranya ada sebarang pertanyaan yang lebih lanjut yang diorang ingin tujukan? Okey. Okey. Untuk makluman, okey, untuk membuat semakan, okey, di mana uh, kita gunakan platform yang sama di mana kita mohon di situlah kita akan maklumkan uh, berkenaan dengan keputusan uh, WTP ini iaitu di portal rasmi MARA lah iaitu www.mara.gov.my okey sekiranya dalam tempoh tersebut ataupun selepas uh, result dikeluarkan ad, sekiranya uh, pelajar ataupun mana pihak ada pertanyaan ataupun soalan kemusykilan boleh uh, berhubung dengan pihak uh, berkaitan iaitu bahagian kami bahagian uh, penganjuran pelajaran di dalam uh, uh, di pautan email okey bagi program YTP iaitu di pautan uh, ytp@mara.gov.my okey ha, insya Allah kami akan cuba jawab sebaik mungkin dan secepat mungkin okey bye lah terima kasih untuk jawat, jawapan kita Uh, yang diberikan tadi bagi soalan kita yang terakhir. Okey, baiklah Encik Asnim. Kita boleh nampak sekarang ni dekat kita ruang komen online kita ni banyak persoalan yang ditanya eh, oleh para-para pelajar di dalam kita punya live FB sekarang ni. Okey, Encik boleh kita proceed dengan soalan yang pertama? Okey, boleh. Boleh. Okey. Soalan kita yang pertama adalah daripada Hayati Jaafar, okey. Adakah latar belakang sosioekonomi keluarga diambil kira untuk mendapat tajaan? Adakah golongan T20 ada peluang. Ha, macam mana tu Cik Asnim? Okey, terima kasih. Okey, terima kasih kepada yang bertanya. Puan Hayati Jaafar. Hmm. Okey, untuk uh, soalan tersebut, untuk uh, dari segi uh, SES lah. Okey, untuk program ATP kita tak ambil kira seperti mana saya maklumkan kita ambil kira berdasarkan uh, tiga kategori iaitu uh, tiga faktor. Yang pertama berdasarkan kelayakan uh, SPM, okey 2020. Uh, uh, ujian psikometrik dan juga pelibatan kurikulum. Okey, sebab kita program YTP ini adalah berdasarkan kecemerlangan akademik uh, pelajar dan ACS tidak kita tak ambil kira lah salah satu uh, kita kriteria untuk permohonan ataupun pertimbangan uh, pelajar itu untuk mengikuti program WTP. Okey, oh. itu eh kan dia harap dapat menjawab persoalannya tadi. Okey, sekarang kita teruskan lagi satu soalan kepada No Laili Awang Isa eh. Okey, beliau ingin bertanya berkaitan interview. Adakah interview itu secara online interview ataupun face to face Jasmine? Jasmine. Okey. Okey. Okey, untuk makluman berkenaan uh, interview ni, okey, kita akan ada beberapa kursus yang uh, kita tawarkan tu yang memerlukan kita laksanakan secara uh, temubual. Uh, kita tambahanlah. Okey. Untuk uh, uh, pertanyaan sama ada face to face ataupun online, okey. So yang itu bergantung kepada arahan semasa MKN. Okay, untuk uh, langkah uh, persiapan kami kami jangkakan berkemungkinan interview ini akan dilaksanakan secara online sahaja okey ha, tapi kalau kata in case dibenarkan kami akan maklumkanlah kepada calon yang terlibat berkenaan dengan kaedah yang, man, yang mana tapi bagi kami interview sama online ataupun physical kaidahnya sama sahaja okay? baiknya daripada, Baik maksudnya daripada interview secara face to face ataupun secara online akan diupdate daripada semasa ke semasa lah Okey, sekarang kita terus ke soalan yang seterusnya oleh Nurbaizura Muhammad Rashid. Terima kasih. Uh, soalannya adalah, pelajar IGCSE boleh ke apply uh, YTP ni? Ah, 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 ah. Okey, terima kasih yang bertanya. Okey, untuk uh, pelajar yang memiliki kelayakan uh, IGCSE, okey, uh, untuk uh, memohon program YTP ini, kita mensyaratkan, seperti yang saya macam tadi, mensyaratkan mempunyai kelayakan akademik uh, SPM bagi tahun 2020 sahaja. Okey, so bagi yang ada uh, keratkan uh, IGCSE itu, tidak uh, boleh ditawarkan lah atau memohon uh, program YTP bagi tahun inilah. Oh. Maksudnya, kita punya program YTP ini hanya untuk pelajar-pelajar SPM. Yeah. Yeah. SPM bagi... kali pertama ya? Ya, yeah. ha. untuk tahun 2020. Yeah. Okey, sekarang kita ke soalan yang seterusnya iaitu daripada Ahmad Buk Mukri. Okey bagi pelajar yang menerima program A level atau IB keadaan bagaimanakah yang menyebabkan mereka terpaksa menyambung degree di dalam negara instead of luar negara ah okay. ha, macam mana tu macam okay. mana tu okey so yang ini kita tengoklah so seperti tadi yang kita maklum tadi kalau kata in case okay, in case uh, kita dah pilih pelajar tu dah pilih uh, program ke luar negara tapi negara yang kita nak pergi itu uh, masih tidak uh, membuka uh, border lah. Okay, sempadan untuk pelajar okay, masuk dan juga sambung belajar di sana. Kita akan memberi uh, pilihan untuk pelajar itu untuk menyambung pengajian di dalam negara. Okay. Okay, bagi keadaan yang, uh, itu keadaan yang pertama. Lagi satu keadaan yang mana sekiranya pelajar itu tidak uh, memenuhi syarat lah. Okay, dari segi kelayakan yang kita tetapkan. Uh, IB dan juga LX lah dari pemakaian tersebut Okey. for timing uh, berkenaan dengan uh, kerajaan LX uh, juga kita akan ambil kira ok uh, so yang itu untuk maklumat lanjut kita akan uh, sebab tempoh pengajian di peringkat foundation ni lama setahun setengah ke dua tahun so yang ini mungkin saya cakap uh, pada hari ini mungkin berbeza dasarnya pada setahun akan datang So yang ini kita akan maklumkan details kepada uh, apabila pelajar tersebut telah ditawarkan atau semasa pendaftaran pelajar kelak nanti. Okey, baik. Okay. Terima kasih Cik Azim. Uh, kita pergi ke soalan yang terakhir eh. Okey, so kita dah, soalan terakhir kita ni adalah daripada Zul Rushdi Ismail. Okey, andai kan result trial tak capai 8A, boleh apply tak? Okay. Ha, okey, tak capai 8A ya. Eh. Seperti yang saya cakap tadi, untuk mengukan permohonan uh, ataupun dipertimbangkan uh, YTP, kita akan Uh, menggunakan syarat akademik uh, berdasarkan uh, keputusan sebenar SPM 2020 dengan minimum uh, 6A tolak. Uh, so kalau kata 8A, uh, jangan minimal lah. Jangan kurang daripada 6A ataupun 6 tolak. Okay, so pelajar tersebut masih lagi boleh menggunakan permohonan ataupun ditawarkan uh, program WTP. Okay, baik. Terima kasih Encik Okey, so itu soalan yang kita dapat. Okey, boleh tak dapat lagi satu soalan? Tak ada masalah. Tak ada masalah. Okey, kita open okay. lagi satu soalan terakhir yang kita ya. dapat daripada ah ha, soalan terakhir ya eh, untuk program YTP ni ya. Ah eh. uh, daripada HR Amani. adakah MARA akan pilih salah satu antara YTP dan Asasi MARA, UPIM atau pelajar boleh dapat kedua-dua offer? Okey. Okey. Okey, untuk uh, pilih ya. Eh. Okey. Untuk pilih tak ada masalah. Okey. So dia boleh pilih ataupun uh, mohon uh, lebih daripada satu program YTP tapi semasa untuk uh, penawaran nanti Atau penerimaan nanti okey kita minta pelajar itulah lah untuk memilih satu sahaja. Uh, kita khuatir uh, in case dia tak decide okey lapor diri sekejap di program uh, dengan institusi lain ataupun dengan uh, MARA. Okey so kita minta untuk uh, pelajar ini. Hmm. Untuk memilih. Terima kasih. Ada, ada soalan lagi. Okey. Nanti yang menjawab, saya jawab. Okey. Okey. Okay. Uh, baik Encik Asnim. Terima kasih Encik Asnim. Untuk YTP tadi. Uh, sekarang kita akan teruskan pula. Ke. Kita punya program. Penajaan yang kedua. Iaitu propi. Okey. Ya. Iaitu Professional Development Program atau lebih mesra dikenali dengan nama sikatannya adalah PROPI. Okey, baiklah. Uh, PROPI ini uh, adalah pinjaman, penaj uh, uh, penajaan pelajaran berbentuk pinjaman boleh ubah di bawah Majlis Amanah Rakyat Mara ke peringkat profesional ataupun pakar uh, di institusi pengajian tinggi terkemuka dalam negara kepada graduan cemerlang dalam bidang yang memberi impak besar dan juga uh, keperluan guna tenaga negara. Okey, itu adalah dia punya basic info berkaitan dengan Propi. Jadi Encik Asnim, uh, tentu ada yang terlupa, saya akan ulas sekali lagi, apakah khusus dan syarat kelayakan untuk melayakkan seseorang pemohon itu mendapat program Propi dan apakah cara pemohonan? Okey. So kiranya dekat sini kita ni nampak eh kalau nak dapatkan info lebih banyak kita ada infografik kan eh, dalam ya, kita punya website Mara. Jadi para-para pemohon pelajar boleh pergi ke website Mara kami okey. Dan soalan kita yang seterusnya Encik Asnim eh. Uh, adakah seseorang itu perlu menduduki ujian psikometrik ataupun proses temuduga selepas memohon? Okey. penilaian yang lain termasuklah temu bual dan juga sebagainya lah okey so kita minta bersama untuk memohon sentiasa alert berkenaan dengan SMS berdemara dan juga email uh, pemohon sendiri. Uh, sendirilah, sendirilah. okey kita, okay, akan kita maklum akan maklumkan mengenai SMS dan juga uh, email uh, pemohon kelak sekiranya ada sebarang keperluan penilaian yang, lain lah. Okey baik maksudnya Ingat ya, eh. tengok SMS dan juga email anda ya, eh, Untuk mereksa sebarang Uh, update yang akan diberikan oleh pihak Mara. Okey, baiklah Encik Asnim. Adakah permohonan bagi program Propi ini dibuka untuk separuh masa? Kiranya bukan untuk full time. Okey. Okey. Seperti yang dijelaskan dalam uh, panduan uh, Propi, uh, program Propi hanya uh, terbuka kepada uh, pengajian secara sepenuh masa sahaja. So bagi yang uh, part time, okey. So tak layaklah untuk memohon uh, pinjaman uh, bagi program Propi ini. Baik okay, Encik Hassanim. Right. So, uh, antara benda yang sering jugalah diorang ni tanya, uh, adakah pemohon itu perlu menghantar borang ataupun apa-apa dokumen selepas membuat pemohonan? Okay. Uh, okay. Pemohonan kita sepen dijalankan sepenuhnya secara online. Okay. So, uh, sebarang uh, keperluan lain, okay, uh, kita akan maklumkan dari semasa ke semasa. Okay dan kita akan seperti mana semalam tadi kita akan maklumkan melalui email dan juga notifikasi melalui SMS. Okey. Cuma di sini saya ingin ingatkan kepada uh, pemohon takut uh, tempoh masa yang dapat feedback tu makan masa uh, hampir ataupun lebih kurang sebulan ke tiga bulan. So kan saya sarankan untuk pemohon uh, mencetak slip permohonan tersebut. Takut ingat lupa password ke apa. Okey, tapi kalau lupa password tak ada masalah. Kita ada akses untuk uh, pemohon ini untuk klik balik lupa kata-kata laluan dan isilah maklumat yang berkaitan. Oh, okay. Okay, uh, soalan kita yang seterusnya, bagaimana uh, bagaimanakah cara untuk seorang pemohon itu untuk menghubungi MARA berkaitan dengan program PROPI ini sekiranya ada sebarang pertanyaan? Oh, okay. Sekiranya uh, pemohon uh, ingin mendapatkan penjelasan lanjut atau pertanyaan kemuskilan berkenaan dengan program PROPI ini, Okey kita uh, bukakan atau sediakan platform uh, untuk uh, berkenaan dengan Propi ini di email uh, rasmi Mara iaitu di uh, profil prop at mara.jv.my So bolehlah email dan insya Allah kami akan cuba uh, membantu uh, pemohon okay? Uh, dan juga menjawab uh, pertanyaan tersebut dengan sebaik mungkin. Okay, oh. Baik Encik Asnim, terima kasih untuk penerangan berkaitan dengan kita punya program PROPI ini. Okay, baik Encik Asnim, sekarang ni kita boleh tengok dekat kita punya skrin ni banyak persoalan yang ditanya eh, oleh pelajar berkaitan dengan program Propi ni jadi kita akan pergi one by one lah kita okay. tengok apa yang kita boleh bantu so soalan kita yang pertama adalah daripada Encik Saleh Hassan eh. Assalamualaikum Waalaikumsalam saya sudah apply Grab tapi baru tahu mengenai Propi boleh ke nak apply Propi? okey okay. bagi yang keadaan yang ini okey mohonnya boleh tak ada masalah okey cuma saya kuatir kalau in case ada masalah Teknikal sedikit lah sebab namanya telah register. Hmm. Okey. Kalau katalah ingin ada masalah boleh berhubung dengan pihak uh, melalui email lah. Uh, Propi.my. Uh, Okey. .mara.my tadi. Okey. Dan kami cuba bantu. Okey. Tapi saya ingatkan dari segi uh, penawaran ataupun penerimaan nanti hanya satu sahaja yang pelajar tersebut perlu buat lah. Sama ada Grab ataupun Propi. Okey. Okay, banyak pelajar nanti dia akan pilih jugalah mana satu yang dia nak lah. Okey, kita teruskan kepada soalan kitanya, kita yang seterusnya. Okey. Uh, lepasan SPM 2020 tak boleh apply propi ke sekarang ni ya? eh? Okey, macam mana tu Jamil? Oh, ah ha, okey. Cuba terangkan balik <laughs> pelajar kita seorang ni. Okeylah. Untuk a uh, propi ni kita nama dia pun profesional. Okey, kita target untuk bidang-bidang profesional dan juga kepakaran. Untuk yang lepasan SPM ni, kita tiada lagi platform di peringkat uh, daripada lepasan uh, SPM tapi kita ada satu lepasan di peringkat uh, persijilan iaitu dari segi uh, peringkat Foundation in Accounting, FIA. Eh. Uh, yang itu sahaja saluran yang minimum yang kita boleh uh, pertimbangkan untuk jadi kepada uh, mendapat persijilan ataupun dapat uh, uh, sijil profesional di bidang ACCA. Uh. So untuk yang peringkat daripada lepas SPM memang tiada. So kalau kata uh, untuk yang ini saya sarankan untuk pergi ke program YTP. Betul betul. Okay? Okay. Jadi dekat situ al anda boleh decide untuk masuk ke dalam program YTP ataupun kalau anda tetap nak propi anda kena ambil dalam akaun SCCA lah. Ah ha, okey saya harap ianya menjawab persoalan anda. Baik kita terus kepada soalan yang seterusnya eh. Oi banyak sangat ni soalan dia. Kita tengah nak tengok mana lagi yang ada. Alhamdulillah 282 orang eh yang sedang melihat live kita sekarang ni eh. Okey. Okey, sekiranya anda ada apa-apa sebarang persoalan, boleh terus bertanya eh. Okey, kita dapat lagi satu soalan. Apakah hala tuju untuk program FIA dan ACCA, FIA ACCA nanti, uh, nanti, Mara marah bagi pinjaman lagi ke untuk sambung ACCA? Ah. Uh. Okey. Okey. Okey, dia patutnya program tu ada program uh, scca ACCA, uh, FIA. Betul. Okey. Okey, bagi calon-calon uh, yang memiliki kelayakan uh, Afia lah. Okey, short form dia. Okey, Uh, pelajar ini lepasan AFIA ini layak untuk uh, mengikuti uh, Atau juga melanjutkan pengajian di peringkat uh, ACCA uh, dengan tajak amaran di bawah program PROPI. So, tak ada masalah. So, boleh mohon melalui program uh, PROPI ini. Okay. okay. baik, sekarang kita teruskan kepada Syahrul Fitri. Eh. Selepas tamat AFIA atau PFIA di KUPTM, adakah pelajar akan sambung ACCA di KUPTM atau di pusat pembelajaran platinum yang lain? Ah, Encik okay. Mana tu Encik Asnim. Okey. Encik okay. Syarul Fitri, kalau katalah in case uh, nak dapat penyelesaian lanjut, boleh merujuk pada uh, FAQ uh, Mara. Okey, so kalau ikut yang ini sebenarnya uh, pelajar boleh dipertimbangkan lah untuk melanjutkan pengajian Sama ada di KPTM ataupun institusi lain yang bertaraf platinum untuk bagi uh, melanjutkan pengajian di peringkat profesional dalam bidang ACCA. Okey. So saya harap itu dapat menjawab persoalan uh, Encik tadi lah. Okey, sekarang kita teruskan kepada soalan yang seterusnya. Okey, apakah apa scholarship yang marah taja untuk program ACC dan ACCA? Program ACC. program ACC saya tak pasti tapi program ACC saya boleh jawab lah ya. Okey untuk pro, untuk uh, bentuk pinjaman yang kita tawarkan adalah uh, konsep kita pinjaman boleh ubah. Okey saya sebelum, saya maklumkan sebelum tadi cuma dari segi apa yang kita taja okey kita akan taja delivery yuran pengajian okey elaun uh, sari hidup dan juga kalau kata in case pelajar uh, daripada semenanjung menanjung pengajian di uh, Sabah dan juga Sarawak kita akan uh, tanggung juga uh, yuran ataupun kos uh, tiket kapal terbang pergi dan balik sekali sahaja dalam tempoh pengajian masa awal pengajian dan juga bila akhir pengajian yang itu kita tanggung Okey. Ha, itu antara yang uh, kita cover lah untuk uh, di bawah propi ini. So dari situ kita dah nampaklah simulation berkaitan dengan uh, SCCA Okey. Okey, uh, nampaknya kita pun dah sampai ke penghujungnya. Okey, terima kasih kepada semua yang menonton live kami pada hari ini. Okey, uh, diharapkan agak ianya dapat memberikan server sedikit maklumat kepada para pelajar dan juga yang bakal memohon. Uh, jadi kami uh, di sini uh, ingin mengucapkan okey uh, dengan adanya kesempatan ini kita okey uh, anda boleh sharekan ataupun lihat balik ulang siar uh, live di Facebook ini di FB Majlis Amanah Rakyat ataupun boleh tengok di channel YouTube kami iaitu M Update okey akhir kata daripada saya selaku moderator iaitu Muhammad Syarif Syamin bin Ishaq dan panel jemputan kita Encik Asni Hashim ingin mengucapkan selamat berbuka puasa buat anda semua Terima kasih semua. Terima kasih. Jangan lupa mohon TV dan juga, juga Propi. Okey, mohon sekarang. Masih ada masa lagi.